Who do I have? Oh, look at Ismail. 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 Si janji ngelong di megang ilo hanalong bunga. Hadi o kapo bere hatalong ile. Kabantu tadi le dah. Mugang karap, mugang elong karap di, pengci kalong na, kali lagi, buk pelo, bagas kuno, kakek, assalamualaikum, cucu-cucuku yang paling paling, kakek mah yang kena perlepeng bu, cucu-cucuku yang tak belum. Yo. Cucu-cucuku yang ada di Aceh, khususnya yang ada di Gano, kakek anak berlepeng ke? Tolong kakek, tolong. Tolong, jelas. Bukan nyawa Pak, mana nak ampak banyak mana. Bukan kau, Pak. Hah? Bukan lah, kini hari ini. Ikan kadu dia, kena dengan tak dia. Ya, tu di rumah kaya woi no. Ikan kadu kuah kemeh, tengok kak. Ya. Ya. Ku rumah kaya woi dia. Kena woi. Woi, selamai. Kita mah apa dia bulu, lo? Hey, ada blue. Ada blue. Cawaro. Ini pucuk. Kau boleh beli apa? Ada yang belum aku dah aku bawa. Kamu nak apa? Kamu pengen tu macam mana? Kepu maji apa tu ah? Kepu, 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 k
Kupas semua. Ha? Kupas kupas dia semua. Semua. Violet. Dah biar aja.